Assalamualaikum Kak. Saya hari ini akan bercerita tentang ibu saya. Ibu saya ialah wanita yang ayu. Beliau berkulit hitam manis dan berbadan sederhana. Nama ibu saya ialah Siti Nurul Hidayah binti Basri. Beliau berumur 30 tahun. Ibu saya seorang suri rumah yang ringan tulang. Setiap hari beliau bangun pada awal pagi. Beliau rajin membuat kerja rumah, misalnya mengemas rumah, membasuh pakaian, memasak dan lain lagi. Oleh itu, saya amat bersyukur kerana mempunyai seorang ibu yang mengasuh saya bagai penatang minyak yang penuh. Saya berdoa agar ibu saya panjang umur dan sihat selalu. Saya sayang ibu saya. Mak dah balik? Iris, ambilkan mak air. Mak dah makan? Esok mak kerja? Kerjalah. Mak hari Khamis kena datang sekolah. Ada perjumpaan ibu bapa. Apa? Kena Abang datang sekolah? Tahu kan mak ni hari-hari bekerja cari duit untuk kau bagi makan. Kena datang sekolah apa je? Tak ada masa. Kena pandailah jawab dengan cikgu nanti. Okey, tak apalah mak. Mana Iris ni? Kenapa Iris tinggalkan Mak?